Dakwaan Ketua Penerangan UMNO Sabah, Datuk Suhaimi Nasir bahawa Punca UMNO Sabah marah kerana Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor tidak menunaikan janji dan menipu adalah tohmahan yang direka untuk menutup kelemahan kudeta yang gagal. Ketua Penerangan Gagasan Rakyat, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan menjelaskan dalam ucapan dasar Presiden pada Persidangan Agong Tahunan Gagasan Rakyat. Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor mengingatkan ahli parti untuk bekerja keras, memantapkan jentera parti dan menyantuni rakyat untuk memperoleh mandat yang kuat pada pilihan raya negeri Sabah ke-17 PRN-17. Datuk Nizam menyatakan bahawa gerakan kudeta yang gagal itu memberikan pengajaran tentang mana yang sebenarnya kawan dan pengkhianat. Pihak kerajaan juga menghargai sokongan Wakil Rakyat Pakatan Harapan PH untuk mengekalkan kerajaan di bawah pimpinan Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor sekaligus membolehkan kerajaan terus membela rakyat melalui Halatuju Sabah Maju Jaya. Beliau menegaskan bahawa dakwaan Suhaimi umpama membuka pekung di dada kepada Hajiji dan sebaliknya mendedahkan pengkhianatan mereka terhadap mandat dan aspirasi rakyat. Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor dipuji sebagai pemimpin yang terbuka serta mudah dibawa berbincang dan Nizam menekankan bahawa keputusan yang diambil oleh Hajiji sentiasa mempertimbangkan pandangan rakan parti dalam komponen kerajaan Sabah. Hajiji, alam mana?